Selamat malam Berikut merupakan antara paparan berita pada malam ini Paduka Ayanda Sultan Ahmad Syah Al-Musta'in Billah Mangkat di Institut Jantung Negara IJN pagi tadi BDRN cuba bawa pulang Jolo 6 maut 200 cedera susulan pusuhan di Jakarta Amerika Syarikat tangguh larangan ke atas Huawei selama 90 hari. Berita sepenuhnya. Sultan Ahmad Shah Mangkat Paduka Ahyanda Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Mangkat di, Institu di Institut Jantung Negara IGN Kuala Lumpur pagi tadi. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rusdi Wan Ismail berkata Sultan Ahmad Shah diumumkan mangkat jam 8.50 pagi tadi. Beliau turut meminta semua rakyat bersama-sama mendoakan semoga roh almarhum Sultan Ahmad Shah dirahmati dan ditempatkan bersama para syuhada. Al-Fatihah Dalam kenyataan lain, Datuk Hamidin Muhammad Amin, Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, menyatakan almarhum Paduka Ayahanda Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah merupakan seorang presiden yang tegas dan cintakan bola sepak. Hamidin yang pernah berkhidmat bersama almarhum Sultan Ahmad Shah bermula pada tahun 1995 hingga 2015 Ketika baginda sebagai presiden FAM pada masa itu berkata, di sebalik ketegasannya, Almarhum juga seorang yang penyayang kepada kaki tangan dan pegawainya. Almarhum Sultan Ahmad Shah juga pernah mencurah khidmatnya kepada pembangunan bola sepak di peringkat antarabangsa, terutama di rantau Asia apabila pemegang memegang jawatan Presiden Konfederasi Bola Sepak Asia AFC bermula pada tahun 1994 hingga 2002 dan Presiden Persekutuan Bola Sepak ASEAN AMF bermula tahun 2011 hingga 2019. Baginda bagaimanapun tidak dicalonkan sebagai dicalonkan semula pada Kongres AF di Siem pada Mac lalu berikutan kesihatan yang tidak mengizinkan. Almarhum yang mangkat di Institut Jantung Negara IJN di sini pada 8.50 pagi tadi pada usia 88 tahun merupakan presiden paling lama memegang Pucuk kepimpinan FAM iaitu selama 30 tahun bermula pada tahun 1984 hingga 2014. PDRM cuba membawa pulang Jolo menurut kenyataan Ketua Polis Negara. Polis Diraja Malaysia mempunyai petunjuk baharu berhubung lokasi ahli perniagaan yang dikehendaki pihak berkuasa Low Teck Joe atau Jolo dan akan cuba membawanya pulang untuk didakwa. Bagaimanapun, Ketua Polis Negara Datuk Seri Abdul Hamid Badur berkata, ia akan mengambil sedikit masa kerana siasatan berhubung Jolo Low dan skandal One Malaysia Development Berhad One MDB masih berjalan. Ketika ditanya adakah pihak polis sudah mengetahui lokasi Jolo yang dikatakan bersembunyi di China, Abdul Hamid berkata lokasi Jolo sudah lama diketahui. Akbar sebelum ini melaporkan PDRM sedang mengesan empat individu bagi membantu siasatan kes berhubung skandal 1MDB. Mereka ialah tiga rakyat Malaysia iaitu Lo Hock Peng, 67, Goh Gai Iwi, 67 dan Tan Kim Long, 41 serta seorang wanita Singapura, Syab Syabnam Narendas Daswani atau Natasha Mirpuri, 55 tahun. Mengikut rekod, Tan Sri Larry Low Hock Peng dan Gai Iwi adalah ibu kepada Joe Low yang dalam buruan polis. Enam maut dan 200 lagi cedera dalam ketegangan sivil di ibu kota Indonesia, kata Gubernur Bandaraya itu Anis Baswidin, Hari ini selepas Pesuruhjaya Pilihan Raya mengesahkan Presiden Joko Widodo menang pilihan raya bulan lalu. Menjelang menjelang 9 pagi ini kira-kira 200 orang cedera telah dibawa ke kelima hospital manakala 6 lagi terbunuh. Dalam perkembangan ini juga, sekurang-kurangnya 20 orang ditahan kerana mencetuskan rusuhan di Jakarta sebagai membantah keputusan Pilihan Raya Umum Negara itu selepas calon nombor satu Presiden Joko Widodo atau Jokowi diisytiharkan menang semalam. Channel News Asia melaporkan sekumpulan penunjuk perasaan dilihat menari-nari dengan disertai asap hitam berkepul-kepul ketika rusuhan itu di daerah Tanah Abang, Jakarta. Selain itu, seorang saksi memberitahu penunjuk perasaan itu turut membaling batu ke arah Pasukan Keselamatan yang mengawal Pejabat Badan Pengawas Pemilu Bawaslu, Jalan MH Tamrin di sini Semalam, Komisi Pemilihan, Komisi Pemilihan Umum KPU membuat pengumuman mengejut keputusan pilihan raya pagi semalam iaitu sehari lebih awal daripada tarikh sepatutnya bagi mengelakkan kekacauan Jokowi diumumkan menang dengan 55.5% undi berbanding pesaingnya Prabowo Subianto yang hanya memperolehi 44.5% undi. Amerika Syarikat tangguh larangan ke atas Huawei selama 90 hari. Amerika Syarikat mengeluarkan penangguhan selama 90 hari ke atas larangan berurusan dengan kergasi teknologi China Huawei kerana ruangan diperlukan untuk mengelakkan gangguan besar-besaran. Sebaliknya, ia memberikan lesen sementara yang akan membolehkan Huawei terus menjalankan perniagaan bersama firma Amerika syarikat. Menurut setiausaha perdagangan Wilbur Ross, lesen am sementara itu bagi membuat, memberi ruang masa kepada pengendali untuk membuat pengaturan lain dan memberi ruang kepada jabatan untuk menentukan langkah-langkah jangka panjang yang sesuai untuk Amerika syarikat dan Penyedia telekomunikasi asing yang kini bergantung kepada peralatan Huawei untuk perkhidmatan kritikal. Lesen ini akan membolehkan operasi berterusan untuk penggunaan telefon pintar Huawei uh, sedia ada dan rangkaian jalur lebar luar bandar. Pentadbiran Trump baru-baru ini secara rasminya menyenaraikan hitam Huawei sekaligus akan menyukarkan lagi gergasi telekomunikasi itu untuk menjalankan perniagaan dengan syarikat Amerika Syarikat. Jabatan Perdagangan Amerika Syarikat mengeluarkan peraturan yang meletakkan Huawei dan 68 sekutunya di lebih 12 negara dalam senarai entiti, langkah yang menghalang syarikat itu membeli komponen daripada firma Amerika Syarikat tanpa kelulusan kerajaan terlebih dahulu. Tindakan itu berlaku apabila kedua-dua ekonomi terbesar di dunia itu terbabit dalam perang tarif yang disifatkan pegawai Amerika Syarikat sebagai amalan perdagangan tidak adil China. Amerika Syarikat percaya telefon pintar Huawei dan peralatan rangkaian boleh digunakan China untuk mengintip rakyat Amerika Syarikat, tuduhan yang berulang kali dinafikan oleh Huawei. Demikianlah berita yang telah disampaikan sebentar tadi. Dan terima kasih kerana menonton. Semoga anda terima kasih.